Kira-kira 6,000 penduduk sekitar Kampung Seri Mendapat di sini merayu kerajaan segera menyiapkan projek pembinaan masjid baru di kampung berkenaan yang terbengkalai sejak hampir 3 tahun lalu. Imam Satu Masjid Al-Mukminun Muhammad Jamjam Rasid berkata, masjid berkenaan sepatutnya siap pada 2018 namun tertangguh sehingga kini walaupun ianya sudah hampir 70% siap. Justru beliau bersama penduduk berharap campur tangan kerajaan terhadap pemaju untuk menyiapkan projek berkenaan dengan segera. Masjid yang sedia ada ni tidak mencukupi lah untuk menampung jemaah yang ada, terutamanya dengan adanya UITM di sini, iaitu pelajarnya lelaki saja yang saya kira hampir 2,500. Itu yang pihak kariah mohonlah jasa baik pihak kerajaan untuk menubuhkan satu masjid lagi untuk menampunglah jemaah yang sedia ada. Pengerusi Jawatan Kuasa Pembangunan dan Keselamatan Kampung JPKK Seri Mendapat Ramli Muhammad Tahir, 47 tahun, ketika ditemui berkata, beliau difahamkan pemaju projek masjid baru itu yang menelan kos pembinaan RM6 juta mengalami masalah kewangan sehingga menjadi punca ianya terbengkalai. Malah jelasnya terdapat beberapa lagi kawasan perumahan baru sedang dibina sekaligus akan menambah bilangan ahli kariah masjid sedia ada. Kalau dijangkakan, kalau pembinaan pekra untuk perumahan kat sini, perumahan yang akan wujud adalah 2,000 unit perumahan yang ada sekarang ni pun dah 1,000 lebih. Jadi jemaah mungkin akan melibatkan student-student lebih kurang dalam 5,000 lah jemaah yang akan ada dekat masjid ni. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Rambai, Datuk Hassan Abdul Rahman yang turut melawat tapak masjid berkenaan berkata, projek terbabit tergendala disebabkan masalah kewangan yang dihadapi pemaju sekaligus menyebabkan kontraktor dilantik terpaksa menghentikan kerja-kerja pembinaan. Sebagai wakil rakyat kawasan Sungai Rambai, kita telah pun menubuhkan sebuah jawatan kuasa khas bertindak bagi pemulihan pembangunan Masjid Kampung Seri Mendapat ini. Dan jawatan kuasa pemulihan pembangunan pembinaan masjid ini dianggoti oleh semua agensi yang berkaitan, Jabatan Agama Islam, Majlis Agama Islam, selain pada Fekra dan Fekra Properties itu sendiri, kita ada Jabatan Kerja Raya dan pihak berkuasa tempatan Majlis Perbandaran Yasin yang akan kita jemput sama bagi memantau secara dekat pemulihan, program pemulihan pembinaan masjid ini agar dia tidak lewat